Wayang Kulit Bunga Cempaka Rindu Malam Bahagian 2, Part 4. Ini dia Dali, tuanku. Hok ni nama gapo, kepala bubu. Kita nama Sa'i, kita ni dah ambil. Hok balik belakang. Nama Wakyoh. Wakyoh ni tua dah. Kalau nak buat Kristina tak kena, hok yang benar. Di balik punggung, kita nama Wak Lung. Yang kepala gajah, bau jeru, mata luah, nama berapa dia? Nama Bemak. Hari ni, kalau diri tuan nama tidak oyak dengan jalan betul, tak oyak dengan jalan benar, matilah tuan nama, aku bunuhkan ke semua. Dia begini. Kaki tangan kami sudah demo ikat. Kalau demo nak bunuh, boleh mati sungguh. Tapi bunuh orang tak salah kalau mati jatuh nyanyi. Cuba fikir. Lepas pada tu, patutnya orang ni orang jom saja. Kalau demo ni orang nama timur, orang gagah berani, orang bersohu, tak sohu bunuh puak ni. Dengan sebab apa? Bunuh demo ni sebab bunuh kucing. Orang jom penuh sungguh. Jadi maksud diri tuan nama, hok yang molek sengotinya, lepas puak ni pak orang. Gi rumah Raja Seramo. Raja Seramo ada rumah, ada negeri, ada anak bini, ada rumah tangga. Gi royak ke dia. Jolo kedok bagaimana? Jolo kedok ada yang nak ambil. Aku fikir setu. Kalau setu, lepas buat ni. Gi hadap Seramo. Baru orang panggil demo, orang sohu, orang berani. Bunuh buat ni jadi mengapa? Aduh, cerdik sungguh. Orang ni berkecek. Lah orang belajar. Balah mana ya patih-patih? Patik benar dari itu aku, ikutlah bagi perkataan dia, patik kelih. Kesia sangat kepada orang ni, tidak seperti manusia yang nama Sa'id kepala bubuh merah menyala. Baiklah hulu balam, lepaslah dia kan ke semua. Akak tempuk kita jemurlah masuk ke Istana Negeri Mah Raja Seramo. Molek tu aku, molek. Alah nyurukah kita masuk kaku, buruk-buruk. Ada arah Sa'id, kita ni gak ikut orang ikut demo suruh. Mula mana lu, aku tak boleh nak kata gap. Molek diraja, huduh pun diraja. Sebab kita orang kena perita, semata-mata kita kerja. Patih-patih, panglima-panglima, menteri-menteri, hulu balan dan hulu balan. Datang mengadap mah Raja Ratu Adipakar Mentau. Ikutkan ke semua terus berjalan gaduh larak menuju ke negeri Seramo pula. Raja Seramo. Siapa cik tuan nama dengan 10 kali lian duaso datang ke balak istana aku peluh bertitik segenap ujung jari? Hai Seramo. Aku Seramo. Jangan mu tak kenal akulah mah Raja Ratu Adipakar Mentau. Kalau begitu kamu nak kuano Ratu Mentau. Aku malu tidak ada bersidang kalau. Aku bertunang dengan anak mah Raja Ratu Sang Buruh Lako Lango. Namanya Tuan Putri Izzat Izzi Ijah Permata. Kamu dia lagi? Tengah-tengah, hari letak nak sapa kerja. Orang berlarok puduk beripung dah. Orang bergula apa penuh sepik bersila panggung. Orang permainan apa penuh duk ada nanti. Kabar-kabar betina tak ada, tak jadi nak kahwin ke dengan aku. Kalau begitu kamu beritahu kepada aku, apa maksud bagi diri tuan nama Wahi Ratu Mentau? Kerana aku fikir tak dok-dok orang lain, anakmu tuan kecil Radin Lakjana yang mencuri akan isteri aku, buat lari tak tahu ke mana-mana. Aku tidak tahu Ratu Mentau. Kalau terkedilah anak aku curi sekalipun, aku tidak suruh serta aku tidak ajar. Guano kau tunemu
boleh lok buiduk kecek kira dengan orang sekenak padang jalan. Tidak sama. Rading lak juno lah. Rupa comel peruk huduh. Bini orang, bini dia, tunai orang, tunai dia. Menurung lah dengan bakor diri tuan nama bakor seramuk. Aku tahu keturunnya. Cish! Ratu metau. Aku tak paduh mungkak istana aku. Mari membakik boka turun menurung titih menitih. Walaupun baik ataupun jahat. Kalau mu orang gagah berani dapur nimbu tanah meri sohu, mugi carilah ambil perpuan mu di tangan Raden lak juno. Kalau ada betul sengah dibunuh, siapa mati pun aku tidak ambil bicara. Aduh, seram. Sung seguk dengan mung mung. Anak mung curi bini orang. Mu tidak ambil tahu sekali-kali. Hari ni seram aku mari, aku tak klik saja. Pada aku putih mata lebih baik, aku putih tulai yang benar sekali. Kalau belah tu, wahai adat dan raja ratu metau, aku tidak biasa mengunduh kepada seteru dan... Berang, malam tidur-tidur berjaga tengok royeng, royeng balik pintu, topeng balik dinding, temu anak datu. Jatuh di palme, hey hey, cahi kolmi kacali kahe, masuk dapur makan sama minum air, balik ulu, balik ile, balik jatuh, balik naik, balik ulu.